Okay. All right. So I'm just gonna start lah. In the meantime, I'm just gonna ask everybody to go on mute. But you can unmute yourself bila you ada soalan or anything as such. So don't worry, it's pretty santai. Let me introduce myself. Nama saya Afiza Abdul Halim. Kalau in IG, I suka cook. So remember me by Fiza.cooks. Kena ada that dot. Macam perempuan isteri dan dot. Ingat tak siapa tengok movie tu dulu-dulu? So you can follow me right on Instagram. Today, kita akan memasak ikan. Kita akan buat 3 resepi. First ialah kari ikan pekat. Nombor 2, asam pedas ikan. Nombor 3 ialah ikan singgang ataupun rebus kunyit. Nanti Liani akan bercerita lah. So together with me, I akan ada Adila dan juga Liani. We are live on kita punya YouTube for Cook and Share. So I nak welcome each and every single one of you to this cook along. It's pretty impromptu, pretty ad hoc. So thank you so much kepada 18 orang yang join kita hari ini. Alright, so if ada soalan, letak saja dekat dalam kita punya chat. Alright, any single time you ada soalan, just do it. Okay, so I dah share the 3 recipe cards that we're going to be using. Sama ada kari ikan pekat, asam pedas, as well as rebus kunyit ataupun singgang. And as we go on, either Liani, myself or Adila akan bercerita pasal tips ataupun myth about cooking ikan. Okay, so first and foremost, I'm going to start. Tapi bawang I tak ada. Sekejap ya. So I'm going to start with kari ikan. So kari ikan pekat, dia ada 2 pre-steps, which is to prepare your tamarind paste as well as fish. But I can tunjuk that later. Alright, so what we're going to do ialah kita akan letak 130 grams of apa ini? Bawang kicik, okay? Okay. And also garlic atau bawang putih dan juga 20 grams of halia. So I nak tanyalah dekat korang, kalau halia besar macam ni, should I chop it any further? Should I potong any further untuk masukkan dekat dalam kita punya mixing bowl? What do you think? Halia ni. Should I potong it smaller or let it be? Ni soalan cukup mas because you guys are are users. Alright? No, why no? Why no? Hazwani Nadia Hamzah. Nadira Hamzah. Why no? Boleh. Tidak, that's Kak Anna. I'm using daughter's Okay. Panjanglah nama I nak sebut Kak Anna. Kenapa no? Thermomix can do it. Thermomix can do it. How about the rest? Of course, Thermomix can do wonders. Okay? I boleh jawab ke dia nanti soalan bocor? I tengok tak ada orang jawab. Okay, Liani, kenapa? Should I have chopped that any further or not? Untuk for me lah personally, halia memang I suka, depend dengan masakan, I suka dia, kalau contohnya macam masak kari tu, I prefer dia chop halus. Tapi size yang Kak Pija tunjuk tu is actually quite big for me. I personally prefer it to be cut quarter. Walaupun blender kita ni very powerful abang kata dia turbo berapa dah, lagi laju daripada Formula 1 kan. But we need to jaga kita punya blade. And then halia, as we know, texture dia keras. So we want it to be soft. Thermomix ni blend nicely lah. Kita nak jaga blade kita tahan lama. And then yang we don't want to provide extra resistance kepada blade kita. Jadi kalau boleh, quarter lah. Okay? Very good. So that's exactly what, for me, the jawapan is, yes, you can. Actually boleh masuk because the size of the halia tadi sebesar my airport case boleh melalui kita punya lubang hole without being forced in. However, I'm also like Liani, I ada machine for 15 years. My standard size is the size of my okay, of my own okay. Kita perempuan okay, kita kecil. So this one cannot fit my own okay. So I would have cut it further. But tadi sebab I tak jumpa my pisau, I didn't. Alright, but we get such beautiful texture and
This is what's gonna pekatkan kita punya kari. Alright. So that's chopping. If you have the recipe card, it's point number 2. Sorry, it's point number 3. And what I'm going to do next ialah masukkan oil. So I tengok oil 140 gram. Dekat sini I pakai saji. Kenapa I pakai saji? Because Kak Jam recommended to pakai saji and she is quite the ratu lah for our masakan Melayu. Plus it doesn't give a smelly oil bau lah. So I quite like it. So kita masukkan oil, kita masukkan curry leaf. So yang ni dari kebun I sendiri. I ada pasu, tak ada kebun. I ada pasu. This is about 4 tangkai. 4 tangkai. So tadi I pergi chop I punya pasu. Dapat banyak daun. Nak buat apa aku tak tahu Okay, lepas tu kita masukkan biji sawi yang dah campur dengan halba. Okay. Semuanya ada kat dalam recipe card. Pak, letak situ. And kita akan tumis selama 6 minit. 6 minit 120 degree Celsius. Apa cerita kau? Okay. 6 minit 100 degree Celsius, 120 degree Celsius dan juga speed 1. Okay. I nak tanya dekat korang, do you know the speed? Kenapa kita tak pakai speed spoon in this case? Salah lid lah. Kenapa kita tak pakai speed spoon in this case? Tak tahu. Liani nak jawab lagi, Liani boleh jawab. Alright, so the purpose kita tak pakai speed spoon. Speed spoon tu memang speed sangat lembut mengacau tau. Dia macam nak tak nak je kacau tu. So bila kita nak tak nak je kacau, mungkin dia tak laju sangat and then kita punya bawang tu akan melekat kat bawah lah. And it also doesn't give an even hasil tumisan dekat semua kita punya bahan-bahan. So that's why you want to use speed 1. Speed 1. Sometimes you can also use speed 2 kalau bahan-bahan you banyak. And you can use reverse just in case you don't want to chop it any further. Okay? So to those yang baru saja join, thank you so much. I'm Fiza and we're doing CookAlong of memasak ikan tak hancur. Before I pass to Liani, because kita dah start dengan kari ikan pekat, kita juga akan apa orang panggil ni? Lather the fish dengan salt dan juga garam. Sama lah tu. Salt dan juga kunyit. Okay, so I have here ikan merah. Tapi Liani akan cerita ikan apa yang bagus untuk masakan apa. And this is about 800 gram. Memang seko ikan merah. And kita potong. Well, orang tu yang potong sebab I tak reti siang tak reti potong. Actually dia potong agak kecil sikit lah. This is about 1 inch. It should be more than 1 inch lah. But nanti we'll talk about the tips of masak ikan. Okay, so Liani, are you ready? Yes, I'm ready. Alright, I'm ready. let's go to masak rebus kunyit. Yeah. Okay, so Assalamualaikum. I Liani, berasal dari Sarawak. Sekarang ni dekat Miri, Sarawak. Duduk dekat Miri lah. You guys can follow me dekat Instagram and Facebook where I share about Thermomix, other things jugalah. I suka share pasal anak-anak, aktiviti, makan, whatever I do dengan my family. In Liani Harun, so both same Instagram and Facebook. So I've been Thermomix advisor since tahun 2021. So Alhamdulillah dah masuk 3 tahun dah. And I've been enjoying it so far lah. Sebab masak pakai Thermomix best, seronok kan. So hari ni I nak share about masak singgang. Singgang ikan. Kalau dekat Sarawak kita panggil ikan rebus. Kalau dekat Semenanjung mostly commonly known as singgang lah kan. So singgang ni ada banyak jenis. You can add kunyit. You tak nak letak kunyit pun tak apa. And I love this food because I personally grow up makan ikan. Memang very common lah. Ikan is like very common dish for me. Every day, almost every day I makan ikan. Masak ikan, ikan bakar, ikan steam. I don't know why my mom raised me secara makan clean kan. So this ikan rebus ni memang macam my comfort food lah I would say. Ikan rebus, ikan steam, ikan bakar. So memang sedap hirup macam tu. So I love it. And actually hari ni Kak Pija suggested the timing pagi is perfect for all our food sebenarnya yang kita orang masak. Singgang, kari dengan asam pedas. Sebab apa? Sebab benda-benda berkuah ni lagi lama you masak,
you masak lagi awal kan, lagi sedap dia, rasa dia akan lagi menyerap. Even as rebus sahaja pun, sebab dia punya asam keping tu akan lagi kuat rasa. So semua makanan kita ada asam jawa, asam keping kan, all those tamarind, dia memang akan keluarkan lagi flavor. Semua dia memang akan keluar. Macam sama macam rendang, kari ayam, masak kicap ke. If you make it earlier, dia akan lagi sedap. So it's perfect timing. So for those yang rasa nak masak ikan ke, masak sama lauk ni, can do it the same lah. Okay, so I actually save the recipes. Semua resepi kita orang adalah resepi, it's not cookie dough recipe So you can actually save your recipe dalam created recipes and you can actually access it from there lah. Tapi I tak ada save recipe ni dekat dalam cookie dough, but just sharing what you can do with this recipe. You can actually save it in created recipes. So I punya singgang ni 2 step sahaja, sangat senang. Semua dah hiris. Singgang memang paling sedap korang kena hiris. Kalau chop dia tak sedap sangat. Sebab bila chop tu you tak boleh feel makan dia punya hirisan bawang semua tu. So for singgang masak rebus memang paling sedap you hiris. So these are all the hirisan-hirisan yang I dah hiris. Bawang putih, bawang merah, halia, lengkuas, bawang besar, cili. I dah hiris siap-siap lah. So I letak semua. And then I letak sekali dengan asam keping. And then I tak ada kunyit hidup. So I akan gantikan dengan serbuk kunyit. Letak dalam 1 teaspoon macam tu. Kunyit hidup ni bagi dia colour kuning. Kalau korang tak nak letak kunyit hidup, nak makan kosong macam tu je pun tak apa. Boleh je. Kalau singgang Kelantan is mostly commonly known. Kalau singgang Kelantan, biasanya orang masak tak ada letak kunyit kan. So dia colour dia agak plain. Okay, so air letak dalam 700 gram. Okay. Lepas tu I akan letak garam. Garam ni ada perbezaan kalau korang letak mula-mula and last kali. If you taste the food, kalau korang masak the same menu and korang letak mula-mula and korang test lah letak last kali. The flavour different. The flavour is actually deeper kalau bila korang letak mula-mula. So I love boiling sekali dengan garam. Tapi masa zaman anak I kecil, I tak buat macam tu. Masa zaman anak I no salt, no sugar, I akan letak last sekali lah sebab I nak masak sekali makanan yang sama. They will be eating the same food kan. So I akan letak last sekali. Tapi sekarang diorang dah makan semua benda whatever we eat. So I masak sekaligus lah. I letak sekaligus. Okay. 10 minutes 100 degrees Celsius. Kita nak boil bagi dia mendidih. And then split spoon, reverse blade. Itu sahaja daripada I. Lepas tu nanti kita akan letak ikan. There's other recipes. As you can see kan, I tak pakai minyak because dia memang singgang jarang lah orang letak minyak. Ada je yang letak minyak, tapi macam I tak letak minyak because ikan dah ada minyak. I try to practice eat clean this Ramadan sebab nak raya. So raya nanti I know I will be eating one makanan raya. So I want to try myself eat clean as much as I can. Ada satu lagi resepi, lebih kurang macam singgang ikan Kelantan yang I created dekat I share dalam Telegram. It's soup ikan Maldives. Dia panggil soup ikan Maldives. It's Maldives style. Kalau korang pergi Maldives kan, kalau dekat hotel kebanyakannya dia orang akan share this kind of soup ikan dia pakai tongkol. Tapi dia letak daun kari, lada hitam, sangat sedap. So you can actually try that one as well. It's a different variation of ikan singgang. Tapi ikan singgang ni is interesting lah sebab bukan sahaja dekat Malaysia je. Tapi ada countries pun ada juga buat ikan-ikan, macam-macam jenis ikan kan. Okay, I think I can share about, Adila dah ready ke? Kita pass tu Adila dulu please sebab Okay, Adila okey ke? Adila dah ready? Nanti kita akan cerita pasal ikan pula Kita pass kat Adila untuk dia start menumis asam pedas. Boleh. Okay, hai. Assalamualaikum. Saya baru pergi beli barang pagi tadi. Aduh, kalau siapa buka kamera, siapa nak tengok dekat kamera tu, Adila kesana kemari untuk menyiapkan. Sebab I baru je 5 minit sebelum start tadi baru sampai rumah untuk mencari barang. Hari ni I nak masak asam pedas dengan CookAlong hari ni. And also sebenarnya kenapa yang buat I lambat tu, I cari 2 barang, 2 jenis barang. I cari juga nak masak sambal goreng Jawa. Sambal goreng Jawa
dalam Telegram Cook and Share kita ada sambal goreng Jawa Radua pagi. So daripada awal puasa sebenarnya I dah teringat-ingat benda tu. And alang-alang hari ni pergi barang dapur kan, kita kasih jadilah. Alright, so untuk makluman you all, saya tak potong lagi bawang. Tidak boleh bawang. Apa Adila, do you want me to do first? Because I dah siap tumis. Boleh? I buat Alright. dulu kupas bawang You nak Alright. tunjuk kupas bawang ke you nak kupas asing? Tak payahlah, I pakai bawang besar je. Cepat sikit. Alright. Okay. Saya I pinjam sekejap lah. Alright. Okay, so sebenarnya tadi bawang dah siap tumis. So bila kita masak ikan ni, kita nak sentiasa the temperature tu high. Okay, so tadi kita tumis bawang, nothing special. The next thing kita nak masukkan, tapi best gila korang bau dia sekarang. Dengan biji sawi, dengan halba especially. This kari ikan, I sangat suka. It's probably the go-to recipe for me untuk kari ikan. Must try, you guys must try. Next thing I akan letak ialah kita punya chili powder, fish curry, coriander powder, fennel seed powder dan juga cumin. Kejap ya, Pija pinjam nak mute orang. So nampak banyak kan? This is all the flavor that's going to be in your curry. Come here curry. Melekat pula. I saw Daphne is in. Pon, are you cooking with us? I am. So my fish just arrived, but it's just now I'm a bit lambat by you. I'm doing the sauteing of the curry leaves and my onions now. Alright, pretty cool. I'm just a little bit in front of you. So the next thing kita nak letak dalam resipi ialah 50 gram air. Of course, you guys boleh terlebih sikit, terkurang sikit because it's not baking. So it's not really a science. But cubalah ikut for the first time. Nanti lepas tu you dah boleh agak-agak when you do it second, third time. The last thing kita nak masukkan ialah tomatoes. So tomato I am testing 2 different cuts. Satu I potong 2 sahaja. Walaupun dalam resepi dia suruh potong 4 for quartered one. Tapi I rasa my tomato ni comel sangat lah. So I'm testing potong 2 and I potong 3. Macam klasik gitu. Alright, so that's all I'm doing. And kita nak menumis selama 7 minit for this one. So kalau korang perasan, dekat dalam kita punya Thermomix ni, kalau you guys have been cooking cookie dough ke, cooking recipe manual, you would notice 120 ni is being used for speed menumis. Alright? And this is perfect because it's not high temperature. Kita patut reverse lah. Ada tomato dalam tu kan. Kenapa tak reverse lah? Okay. Bila kita nak menumis juga, kita nak gunakan simmering basket sebagai kita punya cover of the lid. The reason being is, okay, dengar sini semua ya, mungkin ada quiz. By default, kita akan guna measuring cup dekat kita punya mixing bowl lid sebagai kita punya splash guard lah, in a way tak nak mencik-mencik kan. Bila kita pakai measuring cup dan sebab tu dengannya, bila dia memasak, steam akan naik, alright, and steam akan escape dekat celah-celah measuring cup punya hole ataupun gap. Alright, however, bila kita menumis, what's going to happen ialah vapor tu, dia akan terperangkap lah dekat measuring cup punya base ni, dia tak escape, yang tak dapat escape tu, dia akan bertukar balik jadi air and jatuh balik dekat dalam kita punya tumisan. Jadi sebab tu mungkin nak pecah minyak tu macam lambat sikit lah. Hence why you use the simmering basket. Bila kita pakai simmering basket, banyaklah lebih ruang untuk kita punya waktu untuk escape. Okay, dan sebab tu kita punya hasil tumisan akan lebih cantik, bau pun semerbak, tak sabar nak makan gitulah. Dan sebab tu dengannya. Alright, so this is just going to take 7 minutes. I just nak tengok Adila. Adila masih di sana, is totally fine. Alright, so what I also want to touch on ialah since you guys are majority of customers ataupun users, this is one tip and maybe advisors out there, bila orang tanya kenapa kita pakai simmering basket versus measuring cup, itulah sebabnya. Okay, itulah sebabnya. So the thing next, and Liani you can butt in when you want, and Adila you can butt in whenever you are ready, ialah
I ada baca a few recipes yang menggalakkan kita menggunakan blade cover. But in this case, we are not going to be using blade cover. Walaupun blade cover ni dia akan memastikan makanan kita tak terkena dekat mixing knife dan tak terpotong lah jawabnya. Hence, hari ni kita, sebab blade cover ni ialah additional accessory. Not everybody is going to have a blade cover. Jadi, without one, semua orang masih boleh masak ikan tanpa hancur. So, we are going to do that today. Another recipe yang I tengok, Adila ada ke? Dah ready. Alright, Boleh. You nak cerita dulu ke? tak apa. I will come back to the butterfly later on. So, everybody, I nak you guys yakin that you can cook ikan without the blade cover. So, we're now going to go to Adila. Thanks, Adila. Alright. Hi guys, kembali kepada Adila semula. Sorry tadi. Okay, anyway, my name is Adila and saya dari duduk di Bangi, dah jadi advisor lama jugalah, dah beberapa tahun. 2 tahun sekejap, 3 tahun macam tu lah. Lebih kurang lah So hari ni kita akan masak asam pedas. Kenapa I pilih asam pedas? Sebab this is my dad is from Laksa. So I pilih asam pedas. Sebab Peter dia kan pilih kari, dia nak test kari. Lian ni dia suka singgang, I nak test asam pedas hari ni. Alright, so first and foremost, kita kena masukkan barang-barang kita, bawang, garlic, halia dan sebagainya untuk di blendkan. Okay, so kita masukkan bawang juga. Bawang is about 130 gram. And then hari ni I nak share dekat you guys. I tak perasan jadi Pizza dah share ke tidak, tapi tak apa. Kalau you dah share, you bagi tahu Pizza. Bawang ni, tadi kan kakak I nak cepat, so I pakai bawang besar. Actually, sebab Pizza take over, I sempatlah potong bawang kecil. Okay, bawang besar dengan bawang kecil ada beza dia lah. Bawang kecil ni dia punya rasa tu macam, dia punya aroma tu best lagi. So, bawang besar ni, kalau kita nak masukkan, make sure dia dalam bentuk saiz yang muat kita punya measuring cup ni. Kalau besar sangat, kena quarterkan dia, kecil-kecilkan dia dalam saiz 1 inci, 2 inci macam tu lah. Kenapa kita buat macam tu? Sebab kita nak pakai thermomix ni lama. Kita kenalah jaga dia. Kalau dia pakai, dia boleh je potong besar-besar tapi nanti dia cepat haus lah. Macam barang-barang lain. Tidak Okay, tak apa. Thank you, Adila. Tadi dah cover juga dengan halia, tapi you cover dengan bawang. Perfect. Cover kan? Okay lah. Sebab kita orang ni memang nak you guys pakai lama-lama thermomix ni. So kita mesti bagi tips supaya dia dapat memanjangkan hayat dia. Cuci tidak? Alright, so tadi I dah masukkan bawang, halia, lengkuas, cili kering. Sekejap lagi lepas blend nanti I cerita pasal cili kering So this is going to take 20 seconds. Kita boleh pakai manual, kita boleh juga pakai blending mode. Nanti kalau Pizza sempat, you cerita pasal manual versus blending mode, sementara I blend. Boleh. 20 saat. Alright. So, sebab bising dekat Pak Adila tu, bila kita pakai blending mode, korang tahu korang punya Thermomix ada blending mode. Blending mode ni akan actually start the blade automatically dekat speed 5 and dia akan gradually go up kepada speed yang korang tentukan. Sama ada speed 6, 7 ataupun 8 lah maksimum. Minimum time untuk blend mode ialah 10 saat, maksimum ialah 10 minit tak salah. No. 10 minit kot. I tak ingat lah. Alright, dah siap. So, I punya blend tadi sampai speed 8. So, dapatlah kehalusan yang I nak. If you rasa it is not enough, you boleh tambah 10 saat. Tapi I rasa dah cukup. So, now, I nak masukkan minyak dan tumis. Betul Okay, minyak dan tumis. So, minyak dia kalau nak make sure pecah minyak, selain daripada follow recipe, you juga boleh mengagak-agak. Macam ni kita nak agak-agak. You masukkan minyak sampai you punya bahan-bahan semua tertutup dengan minyak tu. Barulah you punya bahan-bahan akan pecah minyak, masak, garing. Tak adalah garing, tu masak lah, caramelize dengan sempurna. Right, so masukkan. Kalau ikut resepi, kalau ikut resepi, dia punya measurement ialah 120 gram. So kita tengok I boil dulu. About lah
Tadi I stop memang dekat 130 gram. Tapi I sengaja extrakan sebab I nak dia betul-betul masak. Okay, so now kita akan tumis 12 saat, 12 minit. Aroma speed 1. Nak menumis ni ada 2 cara. Satu macam Pijah cakap tadi, 120 Pijah ajar tadi. Ya. Yang resipi ni kita pakai aroma. Aroma pun bolehlah juga sebab dia dah high temperature kan. Speed 1. Right. And macam kita cakap tadi, kita akan pakai simmering basket supaya dia masa kita tumis tu, dia punya word tu akan keluar lah daripada bowl ni. Kita tak nak dia satu balik sebab nanti dia akan menyebabkan tumisan tu ada banyak air, lepas tu dia tak minyak dan sebagainya. Good. Lian ni punya ikan dah ready nak masuk ke? Sebab I remember we have to masukkan terus ikan while it's hot. Dah ready. Tadi dah stop dah, and then because Adila tengah cakap lagi tadi, and I tak nak this is actually very important tips betulan Kak Bija sebut tu. So I tak nak suhu air tu jatuh, so I keep boiling it. Dan ni ada another 2 minutes sebab I nak make sure air tu betul-betul panas baru I letak ikan I. So how do you make sure air tu betul-betul panas? Macam mana betul-betul make sure air tu betul-betul panas. Thermomix kan dia ada we can actually read what is the temperature inside the bowl itself kan. So sekarang ni I just want to make sure that my suhu air kat dalam ni is at least 90 degrees Celsius and above. 90 minimum tak boleh 85 80 ke apa. You need to make sure dia betul-betul panas. So sebab tu macam tadi I dah stop 10 minit dah habis dah sebenarnya. And it dropped down until 70. So now I heat it up balik untuk bagi dia 100 degrees Celsius and it's already 100 lah. So I can actually stop and letak ikan. Okay, I can letak my ikan Inilah yang penting. Si ikan. This is very very important, sangat penting. Kalau tengok kadang-kadang biasa bila masak thermomix kan kita pergi toilet lah biar apa kan, kita tengok ya Allah apa jadi ni kan. So what you have to do is just boil it balik, bagi boil balik. So I did another 3 minutes tadi, 100 degrees Celsius and reverse blade speed spoon. Itu sahaja. So my air ni dah dia memang betul-betul dah panas Sekejap, nampak ke tak? Tak tahu nampak ke tak lah. Macam itulah dia. Tak nampak sangat. Okay, so this is how it look like. Hirisan-hirisan dia semua. Okay, dalam resepi biasanya ikan rebus ni, ikan singgang, sayur yang paling sedap kalau korang nak letak sekali adalah bendi. I tak ada bendi hari ni. So I just letak ikan sahaja, tapi I akan petik my ulam kat belakang kebun so that I can masak dengan ni. Okay, jom kita letak ikan. Ikan kembung I cut in half. I start dengan letak kepala lah sebenarnya. Letak kepala dengan badan-badan ni sebab kepala ni banyak bahagian tulang sikit, and then baru I letak bahagian ekor. You won't notice so much different, tapi kalau korang masak ikan macam ikan yang Kak Pija dengan Adila masak, ikan jenis besar macam ikan merah ke apa ke, susunan ikan tu sangat penting. Sangat penting So nanti I let Kak Pija atau Adila to explain about that particular fish. Okay, tapi memang start dengan yang paling keras dulu, and then dengan yang lembut. Dengan yang paling lembut lah, bahagian lembut. And then once I letak ikan, I fix masa 2 minit suhu aroma, reverse blade speed spoon. 2 minit saja pada suhu aroma. Okay, tak perlu lebih. Specifically for my fish because it's a small fish. Kalau untuk ikan besar maksimum 3 minit. Kalau tak, kemungkinan boleh hancur lah ikan tu. Okay, so 2 minit sahaja. So this is actually very very important. Untuk ikan kembung, ikan selar, kalau korang buat ikan bawal yang kecil tu, ikan putih yang jenis kecil, so tak perlu lama. 2 minit is enough. Okay. Nak tengok dalam mixing bowl, I boleh tunjuk macam mana nak tengok. Okay, so this is ni. Ikan I berpusing-pusing, berenang-renang kat dalam tu kan. Nanti I akan tunjuk hasil dia. Hancur ke tak ikan I. Kejap. Macam mana nak bagi pusing balik? Okay, Kak Pija, do you want to continue with those first? Baru I boleh share about tips-tips ikan. Boleh juga. Okay, everybody. Sorry, we're toggling left and right and left and everything. But I'm not ready to put in my fish. But I'm at the step nombor 6. If anybody is cooking along, I masukkan paste asam jawa dengan 200 grams of water. I masukkan santan juga, as well as
salt dan kita akan masukkan Sorry, kita Fiza. Yes. Fiza, sorry, Pon here. So my Asam Jawa is exactly like yours. According to the recipe, is the one yang ada biji. So do I add 200 grams of water ataupun letak just 2 tablespoon of that paste that you have? Is that one, Adabi? So I put 1 teaspoon and 200 grams of water. Oh, 1 teaspoon. Okay, thanks, bye. Okay. So kita akan masukkan, tadi aku dah masukkan tak? I masukkan terung comel, terung kecil, okay, yang kita potong 3 ke potong ni, dan juga bendi yang whole. Depending on korang lah, korang suka macam mana. So that is it for this particular step. Alright. But like Liani say, kita perlu make sure that benda ni panas. So right after Liani finish explaining about the different fishes, I will show you how I susun my fish. Alright. So I'm just at the last step. Go ahead, Liani. Okay, so my fish dah settle masak. Ya Allah, ya Tuhanku, tiba-tiba seronok pula kan. 2 minit. Kejapnya. 2 minit sahaja. So, I tak nak tunjuk my muka, tapi I nak tunjuk my ikan. Masih nampak macam ikan, okay? Tak ada hancur sikit pun kan, 2 minit. So, what you do normally after 2 minutes? I biar je my ikan berendam dalam mixing bowl for another 3 to 5 minutes. Ikan kecil jenis macam yang masak ikan kembung ni sangat sekejap. 2 minit memang dah, actually dia dah siap masak dah sebenarnya. Tak perlu nak siap further tak perlu nak further cooking it dalam Thermomix because it's already cooked. Kalau atas periuk pun, if you make ikan, you tak perlu nak boil lama-lama actually because ikan dia sangat cepat masak, okay? So cara pemilihan ikan. So this is kalau korang pergi kedai ke apa kan, korang perasan kan kalau beli kari ke asam pedas ke, selalunya kalau masak asam pedas atau kari, kita suka pakai ikan besar-besar. Okay, macam ikan merah. Adila pakai ikan apa? I tak ingat. I tak ingat apa dia pakai ikan apa. But biasanya kalau kari asam pedas kan, orang pakai ikan tenggiri, ikan merah, ikan kalau gulai kan, kalau dekat Semenanjung yang I notice kalau kat Kelantan Pantai Timur, ikan tongkol selalunya diorang pakai untuk buat gulai. Tapi ikan tongkol tekstur dia keras kan, so kebanyakan orang dia akan rebus dahulu ikan tu untuk bagi buang hanyir. So this is actually quite a common method lah I would say by Pantai Timur. Tapi kalau I buat sup ikan I tongkol, I tak rebus dulu pun. Ikan tu I suka rasa ikan tu sebenarnya. Because that is actually, ada orang yang suka rasa ikan hanyir tu kan. So I'm actually one of them lah. Lepas tu kalau masak singgang, biasanya ikan-ikan yang jenis kecil-kecil yang sedap. Ikan selah, ikan kembung. Kalau ikan steam, kebanyakan orang akan pakai ikan jenis besar-besar juga. Okay? Ikan putih yang jenis besar. And then ikan putih? Apakah ikan putih? Ikan putih dia macam bawal tapi dia nipis sikit. Oh. Tu nama ikan ke? Yes, itu nama ikan. Nama ikan tu ikan putih. I don't know, mungkin kat Semenanjung nama dia berbeza, but you can actually Google it and you can have a look lah dekat rupa dia. Kalau this is actually very nice, interesting variation of fish juga, sebab kalau dekat Sabah Sarawak, jenis-jenis ikan dia pun berbeza sebab laut berbeza. Kalau dekat Semenanjung berbeza juga. Kalau korang pergi ke Europe ke dekat Amerika ke, ikan ni pun berbeza juga. And kadang-kadang sizing of the fish is also different. Kalau ikan sardin kan, kalau kat Sabah Sarawak, kalau kat Sarawak lah, ikan sardin dia jenis besar tau, memang besar. First time I tengok ikan sardin kecil masa saya pergi Semenanjung, ya Allah kecilnya ikan sardin ni, makan dengan nasi kerabu. And I told my mother-in-law, mak, ikan sardin biasa saya masak, sangat besar. Memang yang besar macam ikan tongkol size dia. So this is, kalau you ada nak add up apa-apa Kak Pija and Nadila, boleh share also what kind of fish that you guys love to do, to use untuk masak ikan korang lah. Kalau goreng, I suka gelama goreng, ikan senangin, ikan semprit, I tak tahu kalau korang pernah dengar ikan semprit, terubuk kalau bakar sedap, ikan cencaru mostly orang guna bakar. Banyak kan jenis ikan kan, so and then rasa dia pun sangat berbeza. I don't know if you ever ikan you sedap untuk buat kari. Itu memang sedap sangat kari ikan you. Hari tu I ada beli. Ikan you untuk yang tak tahu is actually shark, jerung. And then what else? Dekat Sarawak kita ada ikan ayam laut. Ikan ayam laut ni sangat special sebab muka dia, kepala dia semua penuh dengan isi.
And dia sangat gemuk. So kalau ikan ayam laut, I suka steam ataupun bakar. Okay, so those are type of fishes lah yang korang kalau pergi pasar kan, semua jenis lain-lain muka. Korang boleh tanya je dekat orang ikan tu, yang ni nama apa. So that's how you learn lah. So I nak share actually cara pilih ikan segar, cara pilih ikan fresh bila korang pergi pasar. There's actually, kalau I lah, I akan tengok mata. Ikan yang segar, ikan yang fresh, ikan fresh, kalau ikan tu fresh kan, mata dia colour putih, dia berkilat, mata dia berkilat, lepas tu cembung. Dia tahu cembung tak? Dia bukan flat, dia bukan masuk ke dalam tapi dia concave kan orang panggil. Okay? Kalau korang tengok mata ikan kan, kalau ikan tu fresh, mata dia berkilat putih cantik, dia cembung mata dia. Kalau ikan tu bukan segar, dia tak fresh, mata dia merah. Lepas tu korang pegang. Bila beli ikan, korang kena pegang Jangan tengok je. Tengok orang yang hebat bolehlah tahu terus kan, oh ni memang ikan fresh kan. Dari segi bau, biasanya kalau ikan tu fresh, dia bau hanyir. Tapi kalau ikan tu tak fresh, dia akan bau busuk sikit, masam. Dia ada macam masam sikit. Lepas tu untuk ikan yang fresh, kalau korang pegang kan, tekstur dia keras. Dia keras. Tapi kalau ikan tu dah tak fresh, dia lembik. Bila korang pegang kan, macam isi dia boleh terkeluar. Sama macam dinding perut tu, korang boleh tengok dinding perut tu. Kalau dinding perut ikan tu, dia bila korang pegang, dia lembik sampai terkeluar tu, maksudnya dia tak fresh lah tu. And then the texture, ikan yang sangat-sangat fresh yang baru naik daripada laut tu, dia melekit-lekit tau. Dia sangat berlendir. Berlendir lah. Sangat berlendir. And warna ikan juga. Kalau ikan tu baru, warna dia berkilat cantik. Tapi kalau yang tak fresh, colour dia pucat. You will actually notice it. Okay? Kalau pergi kan, kadang-kadang orang letak ais untuk bagi dia segar kan. Untuk bagi dia maintain segar. Tapi kalau you pegang, tiba-tiba lembik. You know? So that means your fish is actually not segar lah. And then kalau cara nak simpan ikan pula. Ikan yang kalau korang baru beli, ikan tu sangat fresh. Okay, Kak Pijat nak letak ikan ke? Bukan, nak tengok Adila, are you ready? Okay. So, Boleh dah. Dia dah counting down. Okay, I bagi Kak Adila share tips cara simpan ikan pula. Sekejap lagi. I nak letak ikan boleh? Boleh. I punya baru siap. So, Allahu Akbar. Inilah kerja advisor. Alright, korang. Sorry. Sebab Allahu Akbar, ovenku terbuka. Okay. So, mari kita lihat apa sedang berlaku di dalam. Okay, tak ada benda pun. Just bandy je. So, kari ikan ni macam tadi Liani cakap, bila kita dah masak ikan, you just kena make sure you letak ikan tu cepat-cepat. So, another tip macam Liani dah cerita juga tadi ialah bila kita nak masak kari atau ikan yang besar-besar ni, you letak yang paling thick dekat bawah sekali. Okay, so I tengok-tengoklah dekat sini, yang ni paling thick. So, tak adalah kat bawah sangat tapi I akan masukkan dekat dalam dia punya kuah. So, we have to also remember yang kari ikan ni, kari dia pekat. Jadi dia tak banyak sangat liquid. Kak Pijat, maybe you can share, tunjuk dulu dekat ni ketebalan ikan you potong. Sebab macam mine ikan kembung kecil kan, dia tak nampak sangat perbezaan dia. Ini ketebalan dia, which in my opinion should be a little bit more tebal. So dia macam size ibu jari sampai ke line ibu jari ni. Aku tak tahu lah. Lebih kurang 1 inci lah. It should be a little bit thicker, but jangan kurang daripada 1 inci. Alright. So kita dengan yakinnya kita berenangkan ikan kita dalam kari tadi. And jangan lupa kepala. So honestly, this particular ikan sebenarnya dia tak pas. Sebab dia kena conjunctivitis. Dia merah mata dia. Okay, so tapi ikan tu saja yang ada dekat kedai yang I percaya. Jadi I nak masak juga. Aku nak masak juga, aku tak kira. I jadi macam cerita monyet yang degil dalam cerita kancil tu. Yelah, if you guys tak tahu what I'm talking about, is about TV pendidikan. Okay, so kita sebenarnya tak payah pro-pro-nyo. I just nak make sure dia ni berendam. Okay, and what we're gonna do is again tutup, and I punya 3 minit. Actually, I nak letak 2 minit setengah. 2 minit setengah, tapi suhu dia varoma. Everybody will be doing the last step at varoma. And make sure reverse and spoon. Okay? Alright, let's see what's going on. Sorry, can you repeat that? So instead of 3 minutes, you 2.5, is it? Minutes? I'm just putting 2.5 just to check first because we can always add time.
Varoma River Spoon. So it's just softly kacawing. It's just softly kacawing inside lah. Alright. Good luck, Pon. Good luck. Good luck to us all. Alright, let's go to Adila. Adila can chit-chat forever now. Alright. Hello, okay. Kembali kepada Adila. Alright. So, tadi I punya dah set tumis. Macam mana kita nak tahu kita punya rempah dah pecah minyak? Ija tahu tak macam mana nak tengok macam mana kita punya bahan tumisan dah pecah minyak? So basically ada dua cara lah. So satu cara ialah kita tengok je lah dekat dia punya tulisan tu. Kalau kita nampak dekat atas dia dah ada satu layer minyak. Sebab kalau tidak, minyak tu akan bercampur dekat dalam kita punya bercampur dalam kita punya bahan tumisan lah. Kalau dia dah pecah minyak, dia akan terpisah daripada kita punya ingredients. Lagi satu cara, kalau kita letak bahan tumisan tu dekat kita punya spoon, dia laju je dia turun. Setelah dia tak melekat-lekat, dia tak basah dah kan, dia dah garing lah. Okay, next step. Kita kena masukkan, kita sambung tumis serai, dititik ataupun diketuk. Kita dah ketuk dia. And then kita masukkan 1 inci lengkuas. And then, kejap sebab I punya resipi, I tak sempat baca habis tadi. Kejap sebab rasa macam dia sambung tumis. Dia tumis 3 minit, lepas tu tumis lagi sekali 5 minit. Tapi kenapa tak sekali pun I tak tahu. Wait, Adila hilang. Okay, so sementara korang punya Thermomix memasak, you boleh basuh. Pon? I rasa macam nak shortcut kan? I rasa macam nak shortcut. I agree. And masukkan terus semua barang. So I kena masuk. Dah mandi, yay! I masukkan air asam jawa 50 gram. And then I masukkan apa lagi pizza? Yang step 5 minit tu. Air 600 gram. I carikan, sorry sekejap Daun limau purut, serai, lengkuas, asam jawa dan asam jawa atau teaspoon aja paste. Lepas tu 600 gram air. 600 gram air, garam gula Garam gula next. But kalau I letak dulu tadi. Alright. Bendi boleh masuk sekarang kan? Bendi tak. Alright. So I dah masukkan air semua. And then kita boilkan 5 minit. Varoma. Yes, Varoma speed 1. 5 minit. Mana ni? Okay, so kita masukkan 5 minit. So ini apa beza dia kalau tumis dulu ke tak tumis? Beza dia punya aroma lah basically. Sebab kalau kita tumis bersama-sama, dia akan bau halia, bau lengkuas tadi kita akan infuse masuk dalam tumisan kita, dia bau lagi kuat lah. Tapi kalau kita masukkan dia macam ni, bau dia kurang sikit lah. So kalau you all perasan, resepi asam pedas hari ini adalah resepi asam pedas yang paling simple. Dia tak ada masuk rempah-rempah, dia just bau. Kita just pakai barang-barang yang selalu kita ada. Kita pakai Hijau nanti kalau you nak cakap atau dia nak cakap, just beritahu So I just share lah. Asam pedas ni kan dia ada macam-macam jenis. So yang hari ini yang paling simple, kita masukkan bawang, halia, lengkuas, kunyit, cili, barang-barang biasa dekat rumah. Tapi kalau you guys nak level up sikit, kita boleh masukkan rempah-rempah macam halba. Kalau masak asam pedas Melaka, dia orang suka masukkan rempah-rempah. Macam arwah hati dulu selalu masuk halba. Dia akan tumis halba dulu, baru dia masukkan tumisan bawang semua tu. Tapi kalau tengok dekat resepi Telegram, Kak Jen punya asam pedas Melaka, dia masukkan halba, jintan putih, jintan manis. Dia blend, lepas tu dia tumis sekali. Apa boleh dia ikut punya taste lah. Sebab bila kadang-kadang kita masukkan rempah-rempah ni, dia akan buat kita punya kuah jadi pekat sikit tau. Rempah ni pun dia main peranan. Sama macam kari. Bila kita masukkan rempah-rempah ni dia akan buat kuah kita jadi pekat sikit. So, itulah beza dia antara asam pedas tu.
And then ada asam pedas yang orang suka masukkan limau purut. Ada asam pedas yang orang suka masukkan daun kesum. Ada yang suka masuk dua-dua. Tapi biasanya kita akan asinkan lah. Selalunya orang yang biasa masak asam pedas dia akan asinkan. Dia tak nak bau tu bercampur-campur. Kalau ada limau purut je. Kalau ada daun kesum je. Dia selalu masak asam pedas masuk daun apa? Daun limau purut ke daun kesum. Ataupun suka masuk dua-dua. Tu share dekat chat box. Jadi selalu masak asam pedas untuk apa? I tak selalu masak asam pedas. Pengakuan. I suka daun kesum dengan bunga kantan. And then I paling suka bunga kantan sebab dia boleh makan tau. Makan tu rasa sedap. Bunga kantan I patut bawa, I patut beli tadi tapi tak ada. Bunga kantan kan kadang-kadang macam seasonal sikit kan. Dia susah nak jumpa kadang-kadang kan. So hari ni tak ada bunga kantan jadi I masuk daun kesum je lah. Lepas tu another thing, sebenarnya nak cerita awal tadi tapi sebab berkelabut siap barang kan, so tak sempat cerita. Lagi satu yang orang selalu tanya, kalau tengok resepi tu dia ada cili kering atau cili blend. So another thing yang selalu customer tanya ialah macam mana resepi ni bagi cili blend macam mana? I ada cili kering ke? Macam mana nak buat? So beza cili blend dengan cili kering is really lah formula lah rough estimation lah. Usually kita akan darabkan dia dengan 3. Kalau cili kering cili blend pakai 30 gram. Macam hari ni dia punya cili kering is 30 gram. Jadi dia punya cili blend tu dia pakai 90 ataupun 100. Tapi resepi ni ini dia pakai 100 sebab dia kira air sekali kot. So daripada cili blend ni 100 grams. So itulah beza dia cili kering dan cili blend. Jadi you nak share pasal penyimpanan ikan? I ada kejap. I ada seminit je pun lagi. Tak apalah. I boleh dulu sampai masuk ikan. Ya, biasa dulu. So Adila, maybe you boleh cerita kenapa kita tak pakai butterfly. Kita tak perlu pakai butterfly sebenarnya? Tak perlu pakai butterfly pun sebab kita akan nanti lepas kita masuk ikan, kita akan spinkan dia dengan speed spoon. Speed spoon tu macam kita cakap awal tadi. Dia macam manja-manja je kita gaul. And then secondly, kita akan masuk dekat dalam kuah yang memang panas. So maksudnya kuah tu dia akan terus masak ikan dia. Dia tak makan masa lah untuk dia kuah tu jadi panas. Tunggu ikan tu pula nak absorb haba-haba tu. Sebab ikan ni kan dia masak cepat je kan sebenarnya. And then thirdly, kenapa kita tak perlu pakai butterfly list, kita punya formula jugalah. Ikan ni kalau kita masak dia jangan lebih daripada 2 minit ataupun 2 minit setengah. Bergantung kepada saiz ikan you. So ikan you all up ke ikan you kan. Tempat Okay, so sebab 2 minit ke 2 minit setengah is roughly cukup untuk memasakkan ikan you all. Lebih daripada masa itu, ikan ni kan bila once dia dah start masak, dia punya isi tu dah akan jadi foam up kan. Kejap I check, my suhu tak sampai lagi. I tambah lagi 1 minit dulu sebab my suhu tak sampai 100 lagi. I tambah 1 minute and a half. And then baru kita masukkan ikan sebab macam Liani cakap tadi, kita punya air mesti boiling point. Betul-betul panas baru ikan kita masak cantik. Okay, anyway, apa cerita tadi? You guna ikan apa Adila? Ada ikan merah. Tak ada. Asal kau gelak ni? You pakai ikan you ke? I cari ikan merah tak jumpa, so I google asam pedas sedap ikan apa. So kalau you tanya I sekarang, I tak ingat I beli ikan apa ni. Siakap ke jenahak kot, I dah tak ingat lah. Ikan jenahak lah tu kot. Kalau bukan Cuba ikan merah. cuba tunjuk. Kalau Allah. Ikan jenahak. I kenal siakap. Tapi I tak kenal ikan tu. Okay, anyway, I nak share hari ni tau. Ikan yang I beli ni, dia dah pre-foto. And I tengok dia punya saiz tak meyakinkan. Dia dalam 3/4 inch kot. Dia tak sampai 1 inch. Jadi kita tengoklah hasil dia hari ni macam mana. InsyaAllah, I rasa I pernah ada masak ikan besar macam ni. Tapi okey je. Sebab kita pakai 2 minit. Kalau ikan kecil, kita pakai 2 minit. Kalau ikan kecil, kita pakai 2 minit setengah. So, apa cerita tadi? Ikan, kalau kita masak dalam periuk pun, once dia dah start masak, sebelum dia masak, dia kan macam masih lembek-lembek macam tu kan. Tapi once dia dah start masak, dia akan jadi keras, pejal. Bila kita usik sikit je, dia akan
Jadi sebab tu dah kita masak dia, bila dah 2 minit tu, dia just macam, just nice. Dia dah halfway, dia dah 99% cook, 95%. Okay, so I punya sup dah jadi 100 degrees. I cepat masukkan ikan. And then, kita terus pusingkan dia 2 minit aroma. I kena masukkan bendi juga. Ke tu tenggiri itulah. Tenggiri kan? I patut masukkan tomato dan daun kesum, tapi sebab sup I dah panas, I masak dia je dulu. Kejap lagi sementara you all explain benda lain, I akan masukkan. So I letak 2 minit, aroma, speed spoon, reverse. Jangan lupa reverse. And my ikan tu tengah berenang-renang, tu pusing dekat dalam tu. Alright, Okay. so kejap lagi over tu I nak masukkan sikit lagi barang lain. Liani, you ada dah boleh tunjuk ikan tak? Boleh. Boleh. I boleh tunjuk ikan. I keluarkan dah teman-teman. Ya, terus keluarkan. I pun dah off dah tadi. Baru perasan. Keluarkan ikan. Okay, so ikan I pun dah siap. So I'm just gonna be side by side with Liani in this case. So, this is my ikan. Okay. Bila kita nak tuang sebab dia berat kan, pegang kat bawah Pegang kat bawah tak nampak Pegang kat bahagian sini sebab dia berat. So, instead of pegang kat sini, pegang sini. So, tak adalah terkepak sangat tangan ni kan. Okay. I akan tuang kuah dulu. So this is my ikan. Nampak macam ikan lagi. Tak ada terpotong ke apa. Sekejap. Tak apa, you Apa? tuang terus Liani. You just terus tuang saja. We can see actually Okay. when you tuang. Boleh And nampak? I guess orang nak belajar how to keluarkan ikan. Ya, just Okay. teruskan je. I akan keluarkan pakai penyepit ni. Okay. Untuk keluarkan satu-satu. So this is how I keluarkan ikan lah. I taklah gelebuk macam tu terus tuang semua kan. Nanti merecik dia punya kuah semua. And kadang-kadang adalah ikan tercepit-sepit dekat bawah. Tapi yang ni tak ada. Dekat bawah blade tu. 2 minit sahaja tadi my fish. I tak ada tipu masa ke apa Memang masa tu memang 2 minit sahaja. So this is my ikan. And then I keluarkanlah semua ikan dia. Kalau ada bendi ni sedap ni. Tapi I tak ada. Tak sempat nak pergi beli juga. Siap dah berbuka hari ni. Actually, I tak tahu sempat ke tak untuk berbuka sebab my kids tak puasa 2 orang tu and they love fish. So I might need to actually cook a different one for this evening punya berbuka puasa. Dah siap Kejap lah. je recipe you. Cool. Okay, I'm just conscious of time because we're about 11:30 already. But check it out you guys, ikan kembung masih rupa ikan kembung. Nanti Liani don't forget to take photo. Foto you sangat cantik. Alright, Adila is now resting her fish I believe. So I'm going to show my I'm resting my fish. Baru je. resting. Okay, so Safura ada tanya macam ikan besar, you masak 2 minit tapi tak sure dah fully cook or not. Patut ke biar dalam mixing bowl? Yes, so part of the tips as well as our recipe, it will also say that lepas dah masak 2 minit, 2 minit and a half, maximum 3 minit ialah you akan restkan dalam mixing bowl selama 5 minit. Either that ataupun you actually boleh terus tuang dekat dalam bekas yang tahan panas like thermoserver. Why do we want to rest it? Sebab 2 minute and a half tu menggunakan liquid yang already panas akan continue to cook the fish a little bit more. Macam Adila cakap, bila ikan dah cukup masak, it's going to be lebih pejal. So I would recommend that you simpan dia dekat dalam mixing bowl still for 5 minutes supaya dia lebih pejal and senang kita nak keluarkan instead of dia masih rapuh and continue cooking inside a thermoserver instead. So let it rest, macam Adila let it rest 5 minutes. Dia ni let it rest for 15 minutes already because kita bertukar-tukar orang and mine as well. So my hasil adalah agak cantik dan sedap gila bau as well as sangat pecah minyak and etc. Apa yang I dah buat ialah I keluarkan sedikit dia punya apa ni orang panggil ni lah sayur-sayur tadi. Tapi nanti I nak plating I buatlah cantik-cantik sikit ya. Sekejap, I keluarkan dulu 1, 2, 3.
Alright, so the next thing is there were about, I tak ingat, maybe 5 different pieces. And ikan I tadi ikan mata merah, okay? So it's not as fresh, but the fish still came out kepala fish macam ni. Alright, so if macam Liani tadi dia akan tuang kuah dulu. Yes, I would prefer to tuang kuah dulu, tapi ikan mana yang I boleh tarik, yang I dah nampak dia naik, I akan tarik together. So use a tong. Never use a spatula or anything as such. Use a tong. Okay, and I will also show you the kind of tongs that we use. All right, so this is one piece. Okay lah. This is the head. Allah Akbar. And ikan I ni memang tak fresh. Ikan dia punya mata dah masuk ke bawah dia ni. Tapi And since tak masak lama, so dia tak hancur. So that is the beauty of 2 minutes lah. 2 minutes and 30 minutes. 2 minutes 30 seconds. so unfortunately lah, my fish ada hancur sikit. Yeah, especially yang kecil-kecil tu. So I'm not gonna lie, I'm not gonna make up because the freshness of the fish makes is so important. Sekejap, I'm just gonna put it up. There you go. I nak share tips macam mana cara nak simpan ikan untuk siapa yang jenis tak boleh nak pergi ke pasar setiap hari membeli ikan kan. Tapi macam mana cara nak jaga ikan tu supaya dia maintain fresh? Sebab my fish has been in the freezer for 2 weeks. Siap. I suka kepala. I'm just gonna put the isi up a little bit. Alah, lagi satu isi kat bawah. There you go. Very nice isi. Just like that. Kari ikan Kak Pija buat ni sedap. Makan dengan roti canai, buat dengan capati. Hari tu I ada buat a few times juga lah. I makan dengan capati. Sedapnya. Bulan puasa. So inside is nice and good. Okay, so the tongs that you use a tong that has a silicone or plastic tip instead of tong yang besi kat hujung ni. Why? Because this one ada chances untuk merosakkan ikan you lebih lah. So you just use a tong that is I prefer a larger tong rather than a smaller one because with the smaller one takut ikan you terlepas, terjatuh ke apa ke. So it's easier to maneuver dengan tong yang lebih besar. Alright, so just like that. Malas nak basuh, dia letak kat tepi. Okay, so kari ikan pun dah siap. Hello, kari ikan yang masih ada isi. Alright, freshness of the fish. Liani dah bagi tahu what's very important about ciri-ciri ikan yang fresh. So make sure you got that. Macam you guys saw tadi, I punya ikan merah ada sedikit, ada merah yang sangat banyak mata dia. There are some pieces yang agak lunyai dekat bawah, but I have 4, is it 5? I still have 5 pieces of ikan untuk makan. So I think go over to Adila, is it? Dah siap ke? Nak tuan lah ke? Boleh. Panas, so aku pakai sweater. So, I ada tong macam pizza. Dulu yang ada dekat my mom's house. Ya. Jadi, dia mungkin side sikit. Amat nak tuang ni. So, kalau misalnya tadi kita nak tuang belah bawah. I selalu tuang dulu kuah. I tahan sikit supaya dia tak tumpah. Kalau tengok tu, tadi ada sikit-sikit pieces yang hujung-hujung tu kan. Pieces selalu ada macam bahagian yang nipis tu kan. Ikan bahagian besar ada bahagian yang nipis tu kan. Bahagian yang kita tersabut. Kemudian, kita akan sikit-sikit. So, ini mana ikan sambung. Ya, nampak tak? Ikan. Macam saya cakap tadi lah, ikan ni pun dia halus sangat, dia potong. Lepas tu dia pun dah macam lembek-lembek sikit. Macam pizza lah, pergi dekat pasar raya kan. Kalau pergi dekat pasar memang fresh betul lah. So, I punya kuah pun kalau you all nampak, I dah keluar pasal ikan cukup lah Kalau you all nampak, kuah ni pun, nampak tak satu layer minyak kat atas tu? Macam minyak marvelous kan? Okay Pizza, I rasa cukup kot. Okay, so Liani nak share her last tips. Liani banyak tips korang, so memang korang kena kawan baik dengan Liani. Ada nak banyak tips. Cuma ni tips yang I dah belajar daripada my nenek, my mums. Cara nak simpan ikan segar bila korang dah beli kan, is actually jangan basuh.
Bila kebanyakan bila kita beli ikan, kita minta orang tu siang terus kan. Actually, kalau korang beli ikan tu, korang tak siang, tak buang perut, simpan terus seko-seko dengan perut, dengan insang dia sekali. Actually, ikan itu akan maintain segar bila korang masak. Bila korang nak masak, baru korang siang. But a lot of people, I know memang kita jenuh nak siang ikan because not everyone knows how to do it. Kadang-kadang sampai luka semua kan. So what you can do, lepas beli, tak payah basuh. Okay, just asingkan terus portion ikan tu and then terus simpan dalam fridge. And then bila nak masak baru basuh betul-betul untuk buangkan dia punya sisik semua tu. Okay, so that is my 2 important tips how to keep your fish fresh in the fridge. Tapi the best is actually jangan buang insang, jangan buang perut. Beli ikan tu seekor besar tu, memang terus letak dalam peti sejuk and then bila nak masak baru potong. Tapi kalau tak ada pilihan, buatlah, janganlah simpan lama sangat. 1 week in the fridge, lepas tu baru terus masak. So itu je lah yang important tipsnya. Okay. Alright, so dengan itu sahajalah kita orang punya cerita pasal masak ikan tak hancur tanpa menggunakan butterfly, tanpa menggunakan blade cover. But even with me saying that, if you don't have a Thermomix yet, and you want to get a Thermomix, one of the hosting gift ialah blade cover peeler. So you should definitely buy. Today is the last day. You get not just the blade cover peeler, but a set of 24 pieces of cutlery. Harga 1,480. And blade cover peeler ni harga dia RM200. Alright, so I think just on behalf of Cook and Share branch, and I think we extended this also across to our sister branches Divaroma as well as Uno. Thank you so much for joining. We also stream this live on YouTube, so you can check it out again. We have our tips ikan dekat dalam our Telegram chat. I will add a little bit more on what Liani has spoke about lah, iaitu cara simpan ikan dan sewaktu dengannya. Okay, I didn't see any questions. Adila, anything you want to say? Jangan takut untuk masak ikan. Okay je sebenarnya. Just kena follow the tips and tricks that we have shared. Saja. Happy cooking everyone. That is a question there. Mana? Dia tak nak tanya tu. Pasal daun kesum. You just letak daun saja atau you daun sekali dengan dia punya tangkai-tangkai ranting-ranting tu. Itu selalu. I selalu masak daun. Dia ni. Kalau I masuk dengan ranting sekali. Tadi saya petik-petik je. Ikut mood lah. Kalau mood rasa macam hari ni nak masuk dengan ranting lah. Sebab ada orang cakap masuk dengan ranting tu dia punya bau tu lagi kuat sebab dia punya batang tu masuk sekali kan. Sama lah macam daun kari. Kalau you masukkan sekali dengan batang tu, dia punya aroma tu lagi kuat. Ikut mood lah. Kadang-kadang rasa macam tak nak lah ranting-ranting. Semak je dalam sup tu. Macam tu kan. Ikut mood. Dua-dua pun boleh. Dia tak efek lah. Dia tak efek ikan tu untuk hancur lah kalau you tak ranting semua. Tak ada. Dia daun saja kan. It's okay. Actually, I forgot. Daphne was cooking along with us. Apa khabar ikan kau Daphne ni? Not bad, y'all. Not bad. Sorry if you can hear YouTube thingy-majiggies. I don't know. I'm using my iPad. The background is here. So, jadi jugalah. Not too bad. I think I'll make roti canai later. Yes. I love how we can simply say, okay lah kita buat roti canai, okay kita buat paratha, buat roti, buat naan, anything as such. It is so cool that we get to say that. Okay, sorry, I nampak lagi satu soalan pasal steam ikan. I tak nampak soalan itu. Siapa tanya pasal steam ikan? iPhone. Nazlin. Hi Nazlin. Tanyalah. Hi. Earlier on I did ask because I pernah nampak dekat IG somebody mengatakan bahawa it helps if you were to actually steam the ikan masa you tumis tu, so it's kind of like bagi ikan tu dah a little bit solidified kan before you masukkan dalam kuah. But does it really help? I never do that. I rasa ada advisor punya opinion, tapi I personally don't do that sebab bila kita masak sekali dengan kuah dia, rasa ikan tu, kuah tu akan rasa lagi kuat ikan dia. It's different tau bila kita steam dahulu baru kita campurkan dengan kuah. Dia berbeza sikit rasa dia. I believe kalau you nak steam, you only steam your fish. Jangan masukkan balik ke dalam kuah and masak lagi 2 minit sebab your fish dah masak tau.
Bila you spin nanti dia akan bila you spin ikan yang dah masak, confirm dia jadi tuna shred lah macam tu. So if you want to steam it, just steam it, and then bila dah siap masak, you just letak ikan dalam you punya container and pour the kuah atau susu. Macam tu je. Jangan masukkan dalam mixing bowl and pusingkan lagi sekali lah. Boleh je nak steam, but jangan masak lagi selepas ikan dah masak. Okay. Thank you so much. You can say it better. Thank you. So Safura also have a question. I have a blade cover. Kalau nak guna pun boleh lah ya. Never use for masak ikan. So I'll give my answer first. Of course, yes, the blade cover can be used for anything, but make sure that you ikut blade cover punya safety usage, iaitu don't use with varoma. So actually then you cannot use lah with the masak ikan because it's going to use varoma temperature, and always reverse mode, maximum speed 1. Okay, but why also we don't recommend to use the blade cover? Why? Because bila you put blade cover into the kuah, into the mixing bowl, bila you letak ikan you, very likely ikan you takkan tenggelam in all of the liquids. So bila ikan tu tak tenggelam in all of the liquids, hence ikan tu takkan masak. You punya recipe, you punya recipe tu dah jadi macam ralat sikit lah, because because blade cover is gonna naikkan you punya ingredients about 1 inch more. So ikan you very likely tak tempuh the liquid. Of course, you might say that, can I just add on into the liquid? Of course you can. Cuma rasa dia mungkin akan lain depending on the recipe that you choose. But also just to remember lah, bila kita nak letak liquid dan kita nak letak ikan, make sure that kita punya liquid tu panas at least macam Liani cakap 90 degrees Celsius. Girls, anything you want to add? Ada. Alright. Thank you. Okay, so Cik Ana nak cuba sekejap lagi before this 4 ekor hancur terus SOS Daphne. So sekarang Daphne pun dah buat, so you can SOS dia. But I don't think you will SOS. InsyaAllah akan jadi. But if you were to ask me what is the most important tip, ialah ikan must be fresh. Ikan punya cut must be quite thick. Alright. And number 3, bila you nak masukkan ikan, the liquid must be at least 90 degrees Celsius hot. And also don't cook more than 2 minutes and a half or 3 minutes lah. Actually, I would put 2 minutes lah. Yeah. Alright, 4 tip. Bertambah-tambah tips aku. Alright. So I can't wait for you guys to try your ikan. Especially prawn. It's so pekat, right? This kari ikan is very pekat, right? It's so sedap. Sedap siap. Okay, so with this, thank you Liani, thank you Adila for agreeing to this ad hoc cowboy thing. Welcome back to dunia virtual. So I Very think quickly, can we just take all 4 of us in the screen, a picture holding our makanan, and I don't know who's going to help take it though. I can, but I just want to stop live dulu lah. So with that, thank you everybody.